Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Bersua lagi kita di episod yang khas dibawakan Di podcast PPDJB Hashtag Kongsi Sedikit Bersama saya hari ini Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Ustaz Ruzai Ismail yang bertugas sebagai SI Partners Plus PPD Johor Bahru. Alhamdulillah, hari ini kita dapat bersama-sama dengan ahli panel kita dan juga sahabat saya, Puan Syed Datuk. Kembali pada Puan Syed Datuk. Terima kasih. Okay, tetamu yang kita bawa khas pada hari ini adalah KPPD ataupun Pegawai Pendidikan Daerah Johor Bahru, Tuan Haji Saliman bin Selamat. Silakan tuan perkenalkan diri kepada penonton-penonton yang mungkin masih belum mengenali tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Saliman bin Salman, pelaburkan uh, daerah Johor Bahru yang telah memulakan tugas saya rasmi pada 8 Januari 2024 dan insyaAllah pertahanan akan mula bersara uh, pada 1 Februari 2026. Terima kasih. Okey tuan, Alhamdulillah tuan pun kita dah sedia maklum untuk telah perkenalkan diri sebagai ketua PPD merupakan juga sebagai pengurusi PPD di Pansar di tahun 2025 dan dia juga mungkin akan menamatkan khidmatannya pada 1 Februari 2026 jadi kita rasa adalah amat baik untuk kita duduk di sini sebab sekarang ini ada isu ataupun perkara-perkara yang kita nak ketengahkan berkaitan tentang PPD So, hari ini saya ingin bertanya kepada Tuan selaku ahli panel kita pada hari ini okay, Tuan, boleh tak Tuan berikan sedikit gambaran Tentang fungsi PPD Supaya orang ramai, utamanya yang di luar sana itu Boleh faham bagaimana peranan PPD yang digembar-gemburkan ini okay, Tuan, beri silakan uh, uh, Pada umumnya, fungsi PPD adalah memastikan pelaksanaan dasar uh, Semua dasar-dasar pendidikan, dasar kurikulum rasa-rasa yang ada kaitan dengan pendidikan uh, dilaksanakan dengan betul dilaksanakan seperti mana yang telah digariskan uh, dalam pelbagai garis panduan dan SPI itu pertama sebab itu kalau dia berkenal saja kurikulum misalnya ada kurikulum pelas sekolah 2026 atau uh, selepas ini tentang pelan pembangunan pendidikan Malaysia atau kurikulum sekolahan 2027 yang perlu memastikan pelaksanaannya lebih baik itu satu kemudian yang kedua untuk memastikan pelaksanaan dapat dijalankan dengan sebaik mungkin PBD uh, kena memastikan semua operasi sekolah-sekolah sediaan mereka dalam sediaan mereka beroperasi dengan sebaik mungkin bekalan guru, bekalan uh, staf dengan allocation murid serta kemudahan-kemudahan lainnya yang sewajarnya perlu dalam keadaan yang sangat sedia untuk uh, bagi memastikan dasar-dasar dapat dilaksanakan dengan sebaiknya jadi itu antara uh, perkara yang paling Malu yang ketiga tentang bagaimana PBD harus memastikan bukan sekadar sistem penyampaian dasar dan uh, pengoperasian atau suatu waktu, tapi lebih besar daripada itulah bagaimana PBD turut sama uh, bertanggungjawab dengan sekolah-sekolah di -sekolah Amerika untuk terus mengangkat martabat pendidikan sampai ke tahap yang seoptimumnya, sama ada dalam pencapaian akademik uh, disiplin, kurikulum dan sebagainya. Sebab itu uh, tidak boleh tidak uh, peranan PBD lah uh, memastikan bimbingan dan bimbingan secara berterusan di sekolah walaupun kita faham sekolah tak punya kekuatan tersendiri dan tapi itu bukan alasan untuk PBD uh, meminggirkan mereka sebaliknya meneruskan bimbingan bagi memastikan perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan sistem kaitan eh, berkaitan dengan strategik dan struktur yang sedang berlaku dekat sekolah berjalan dengan sebaik mungkin bagi memastikan pencapaian murid yang lebih optimal di sekolah-sekolah jadi itu saya ringkas Ustaz ok, terima kasih Tuan yeah, ok, soalan seterusnya Tuan Uh, pencapaian uh, pendidikan di sesebuah daerah ini boleh dikatakan merupakan manifestasi kejaya sesebuah PPD. Bak kata uh, dalam kalangan ahli akademik ada yang mengatakan jika sebuah PPD itu hebat, maka pencapaian pendidikan, pencapaian uh, akademik di sesebuah daerah juga akan hebat. Jadi apakah pandangan tuan? Kita terima sebenarnya uh, satu pandangan yang seperti ini kerana kita tak ada pilihan selain daripada accountable uh, tentang apa yang berlaku di, di akar di kubu uh, di sana saya ambil contoh pencapaian murid dalam bidang darja yang paling hampir dengan murid dalam bidang darja ialah guru jadi tak boleh tidak daripada accountability pencapaian murid uh, adalah manifestasi daripada apa yang cikgu kerjakan walaupun tanpa meminggirkan peranan ibu bapa dan lain-lainnya tapi penulisan-penulisan uh, di negara-negara maju banyak menulis tentang bagaimana instructional Core, teras uh, trust bagi sebuah instructional sebenarnya ada dalam bidang darjah iaitu tentang student engagement between the teachers and the student so kalau begitu keadaannya maka pilihannya ialah guru so, so pencapaian murid adalah manifestasi dari, dari, apa yang guru kerjakan tetapi kita tak boleh kalau, kalau berjaya betul kerana guru tapi kalau tak kurang berjaya dan sebagainya so, itu, tak boleh meletakkan 100% dengan guru sebab di belakang guru ada SLT dan MLT yang akan menyokong mereka guru kanan yang akan menyokong mereka guru penolong kanan yang akan menyokong mereka jadi sebahagian mungkin ada kaitan dengan guru kanan atau guru penolong kanan hmm. tapi kalau hmm. ditadirkan ada dekat depan saya ini ada guru-guru kanan dan guru penolong kanan mereka pun tak boleh dipersalahkan uh, 100% sebab hmm, di belakang mereka ada lagi iaitu hmm. pengetua dan hmm. guru besar supaya sampai ke sekolah, pengaturan guru besar mungkin ada kaitan dengan pengaturan guru besar mengenai proses pembimbingan harus berjalan, bagaimana mereka mencorakkan perusahaan sumber manusia bagaimana uh, pengaturan guru besar accountable terhadap program-program uh, pembangunan kualiti guru program pembangunan uh, capai murid betul, tapi itu pun kita tak salahkan mereka sebab pengaturan guru besar sebenarnya harus dibimbing secara berterusan daripada pegawai di BPD terutama SIP Plus ya uh, yang macam orang oh, macam ustaz ni ha, yang juga yang juga ada kaitan jadi betul pencapaian murid adalah manifestasi dari apa yang kita kerjakan manifestasi juga apa yang GPK GKMP kerjakan orang tu dan orang besar kerjakan dan tidak boleh tidak kita kena terima hakikat bahawa Uh, pencapaian murid dan akhirnya pencapaian sebuah daerah adalah manifestasi daripada apa yang PBD kerjakan so artinya kalau PBD telah kerjakan dengan sebaik mungkin dalam semua aspek lazimnya memang pencapaiannya akan diterjemahkan yang eh, melalui pencapaian daerah masing-masing sebab itu uh, kita nampak, kita boleh nampak korelasi yang sangat jelas apabila uh, PBD melaksanakan begitu banyak perkara yang ada kaitan dengan strategi yang tepat dengan sistem yang betul dengan struktur yang betul dia akan transfer kepada Rizal murid dalam bilik dan walaupun jauh sebenarnya hubungan murid dengan PBD tetapi eh, dia akan ada kaitan Bagaimana sokongan kita PPD itu utama yang diberikan oleh PPD-nya SIP plus dia SIAC plus Timbalan-timbalan PPD Malah pegawai lainnya macam Ustaz Ustui yang ada peranan secara langsung untuk beri sokongan pada sekolah Dan sekolah akan bergerak sebagai satu komponen yang besar Dan akhirnya akan terjemahkan pencapaian murid Jadi malah sebenarnya pencapaian bagi semua daerah juga boleh digambarkan kepada pencapaian nah. uh, bagaimana pengurusan di peringkat nah. jabatan pendidikan negeri uh, so itu pun nah. ada kaitan sebab sekali-galanya dicorakkan uh, dari sebahagiannya dari atas supaya kita melaksanakan banyak perkara dengan betul uh, walaupun kita tak nafikan kemungkinan walaupun kita telah kerjakan dengan betul dan sebaik mungkin Uh, di sesuatu tempat kejayaan tidak memihak kepada mereka uh, saya tak nafikan tentang perkara tapi umumnya ya uh, pencapaian sebuah daerah sama juga macam pencapaian sebuah negeri pencapaian sebuah sekolah adalah manifestasi daripada apa yang barisan kepimpinan ini kerjakan saya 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 setuju lah <laughs> Ok tuan, berbalik kepada apa yang tuan sebut tadi lah Maknanya maknanya investasi lah sesuatu sekolah murid hmm. Adalah ada satu hmm. eh. sekolah perukanan kan Untuk mata pelajaran dan sumpah mungkin Ok tapi bila kita nak berbalik kepada isu sekarang tuan Maknanya kata BPD yang sini macam dah tak boleh dan apa sebagainya Sebab tu, saya kembali kepada soalan saya lah. lah pada masa sekarang, nanti tengok dah ramai lah guru-guru dekat sekolah ni Negeri merupakan pakar dalam bidang mereka Malah ada sebagian daripada mereka ni pun dah ada master pun ada yang dah sampai sampai so, Dekat PhD pun, doktor pun kan So bagaimana yang tuan sebut tadi Macam peranan SIP Plus Ataupun SISC Plus Atau pegawai warga Pegawai perhubungan dan sumpahnya Bagaimana mereka ini boleh menambah nilai sekolah Yang sudah pun memiliki kebakaran Kebakaran cikgu yang macam kan